Lampu. بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء Thank you.
Baik, kita akan cuba lagi mendak. Dan sekitar suasana di tanah perkuburan keluarga di Demak Jaya ini, perjalanan yang bermula dari pagi tadi di mana kita telah diadakan istiadat penghormatan terakhir di Dewan Undangan Negeri dari bermula daripada pukul 8 pagi tadi, kemudiannya bergerak ke Masjid Demak dengan diiringi tembakan 88 das, tembakan meriam sebagai salah satu simbol penghormatan negeri yang diberikan kepada Allahyarham Tun Pensri Taib Mahmud. Dan ketika ini kalau kita lihat jenazah sedang diusung oleh seramai 9 pegawai, seorang ketua, 8 pengusung yang merupakan gabungan daripada darat, laut, udara dan PDRM, daripada tentera laut, tentera darat, tentera udara dan polis diraja Malaysia yang turut memberikan istiadat sebagai tanda diberikan kepada Allahyarham Tun Ben Sri ini. Dan sepanjang jenazah bergerak dari Dewan Undangan Negeri tadi, 88 das tembakan dilepaskan di sepanjang perjalanan dengan 6 lokasi di sepanjang perjalanan ke masjid tadi. Tembakan meriam dilepaskan sebagai sebahagian daripada upacara istiadat penghormatan terakhir. Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم.